Ya Allah, Tuanku, berikanlah kebahagiaan yang baik kepada semua orang Islam kat dalam dunia ni, Ya Allah. Ya Allah, Tuanku, bagilah Zizi dengan Yusuf makan satu dalam, Ya Allah. Ya Allah, Tuanku, bagilah dia orang ni dapat masuk syurga tanpa hisap sesama. Ya Allah, Yusuf dengan Zizi nanti, Zizi tunggu Yusuf dalam syurga jadi Ainul Mardiah untuk Yusuf. Tengok bidadari lain nak datang dekat Yusuf, dia cakap, doa boleh. InsyaAllah, Ya Allah. Lain tak ada, Ya Allah. Ya Allah, hai Tuanku, semoga Yusuf Aziz berjodoh. Amin. Amin. Masya Allah, hai. Lain lama. Okey, okey. Ah. Okey, dah cukup, cukup, amin, cukup. amin, Cukup, amin. cukup. Masya Allah, Terima Masya kasih Allah. semua. Doa boleh eh? Doa. Doa boleh eh? Saya boleh doa eh untuk Doa Yusuf. boleh eh? Doa boleh. Doa boleh, insya Allah. Boleh, boleh. Saya doa ni, doa ni.